العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على رسول الله إمام المتقين وقائد المجاهدين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, puji dan syukur kita panjatkan kehadrat Allah Subhanahu wa taala yang menganugerahkan nikmat yang memang kita tidak mampu hitung, sehingga Allah jelaskan di dalam Al-Qur'an, wa in ta'uddu nikmatallahi la tuhsuha. Kalau kamu coba kira nikmat yang Allah anugerahkan, tentu kamu tidak mampu menghitungnya. Itulah tuan-tuan, sebagai hamba patut kita bersyukur dan ingat nikmat yang Allah bagi. Hari itu saya ikut kursus perubatan. Di dalam ceritanya, urat saraf kita ini kalau disambung boleh 300 km. Kata dia lah, saya wallah nabi syok. Urat saraf yang ada di dalam diri kita, kalau sambung-sambung boleh sepanjang 300 km. Cuma saya mengucapkan Allahu Akbar walillahil hamd. Hakikatnya kita tak tahu, tapi dia bagian perubatan. Dia buat kajian. Yang bagi kita Allahu Akbar walillahil hamd. Segala puji bagi Allah yang Maha Agung, yang menganugerahkan nikmatnya ke atas kita. Kalau satu rusak, dah tak tahan lagi dah. Satu urat saraf. Ini yang patut kita renungkan, kita ingat. Yang Allah anugerahkan nikmat anggota, pendengaran, penglihatan, dan nikmat-nikmat yang lain. Salawat dan salam kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamu memperbanyak salawat, mudah-mudahan besok dapat syafaat di hadapan Allah Subhanahu wa taala sekurang-kurangnya 300 satu hari. 300 salawat satu hari. InsyaAllah kita coba buat. InsyaAllah kita buat dalam kereta pun, di mana-mana pun boleh buat. Yang saya muliakan Al-Fadil Ustaz, para imam kita, Bilal, Ezeki Surah, tuan-tuan dan puan-puan. Malam ni pengajian kita, tuan, sampai di mana hari itu? Kita sudah rukun iman. Beriman dengan takdir, tafsir. Muka surat berapa ini? 25. Oke, sebelum kita tuan-tuan, kita petik daripada kitab Sawi. Di dalam kitab Sawi, di sana dijelaskan daripada Ka'ab al-Akhbar. Iblis yang dilaknat itu, yang kita tidak berjumpa, tetapi namanya masyhur. Namanya sangat masyhur. Di dalam Al-Quran pun ada dirakamkan, di dalam hadis Nabi pun ada dirakamkan, di dalam cerita-cerita pun ada dirakamkan. Iblis, laknatullah. Ada laknat dia, laknatullah. Memang sudah dilaknat. Adalah ia dahulunya menjaga surga selama 40 tahun. Orang yang sangat berpengalaman. Dia menjaga surga selama 40 tahun. Bermakna dia macam mana seluk beluk surga, dia sudah rasa. Dia sudah tahu. Yang kita belum ke sana. Dia sudah tahu. Dan bersama malaikat 80 tahun. Dia beserta dengan malaikat selama 80 tahun. Dan jadi penasihat malaikat selama 20 tahun. Menjadi penasihat kepada malaikat selama 20 tahun. Sangat berpengalaman, tuan-tuan. Maka dengan dialah kita berhadapan setiap waktu, setiap saat, setiap detik. Yang kita tidak nampak dia. Tetapi bisikan dia terlalu berbisa dan beracun.
Dan jadi ia Sayyidul Qurabin, orang yang paling rapat, paling hampir Qurab. Digelar dia Sayyidul Qurabin selama 30 tahun. Gelaran Al-Qurabin dia dapat selama 30 tahun. Dan Sayyidul Ruhaniin maksudnya yang begitu hebat di dalam rohani, dalam, sebab dia terlalu hebat 1000 tahun. Selama 1000 tahun. Sangat berpengalaman tuan-tuan, luar biasa. Dan tawaf ia di sekeliling aras selama 14.000 tahun. Dia sudah keliling di aras. Aras Allah yang sangat hebat, yang sangat indah. Selama 14.000 tahun. Jadi iblis yang selalu disebutkan sangat-sangat berpengalaman tuan-tuan. Kemudian dia dikutuk, dikeluarkan daripada surga menjadi lawan kita tuan-tuan. Orang yang sangat berpengalaman di padang, sangat berpengalaman, maka inilah yang kita nak lawan. Jadi kita tidak mampu melawan iblis terkecuali ikhlas. Yang paling ditakuti iblis adalah ikhlas. Lain kita tidak mampu. Dalam peribadatan, kita tidak mampu. Kita tidak berkemampuan. Sebab dia sudah rasa semua dalam surga. Penasihat malaikat. Kemudian gelaran-gelaran yang hebat. Dan pada langit dunia namanya Al-Abid. Di langit dunia namanya Al-Abid, orang yang kuat beribadat. Dan pada langit yang kedua namanya Zahid, orang yang sangat zuhud. Abid, zuhud. Dan pada langit yang ketiga namanya Al-Arif, orang yang sangat-sangat makrifat, orang yang sangat dikenali. Makrifat, arifun. Dan pada langit yang keempat Al-Waliyun, gelar wali, kekasih. Waliun, sangat-sangat dikasihi. Dan pada langit yang kelima At-Taqiyun, orang yang paling takwa. Dan pada langit yang kelima, yang keenam Al-Khajin. Al-Khajin maksudnya gudang, maksudnya penyimpanan segala-galanya, kehebatan dia. Khajin. Kemudian pada langit yang yang ketujuh Azazil. Ini yang kita selalu sebut iblis Azazil. Di langit yang ketujuh namanya Azazil, dan pada Lauhul Mahfuz baru nama iblis. Di sini dan dia lupa telah dapat anugerah gelaran luar biasa, melihat segala-galanya kebesaran Allah. Di sini dia lupa pada Lauhul Mahfuz ditulis nama dia iblis yang akan terkutuk. Lalai dia tuan-tuan. Di sini dia. Sebab dia tidak melakukan kesalahan. Cuma satu kesalahan saja. Judi tak ada, main perempuan tak ada, wayang tak ada, tipu tak ada. Tidak. Cuma satu kesalahan yang dirakamkan dalam Al-Quran. Ana khairum minhu, khalaqatani min nar wa khalaqatahu min tin. Ini kesalahan dia tuan-tuan. Habis gelaran tadi ditarik. Dan didaftarkan kekal di dalam neraka walaupun belum kiamat. Kita seseorang itu tak boleh lagi disebut masuk neraka walaupun banyak dosa dia. Tapi iblis sudah didaftarkan penduduk neraka selama-lamanya. Ana khairum minhu, saya lebih bagus daripadanya Adam. Khalaqatani min nar wa khalaqatahu min tin. Nabi Adam dijadikan daripada tanah liat, sedangkan saya dijadikan daripada api. Itu saja kesalahan dia. Semua dilucutkan pangkat-pangkat kebesaran tadi. Orang yang sudah berada di surga, kemudian yang sudah jadi penasihat malaikat, habis lebur tuan-tuan. Sebab apa? Sebab dia ambil pakaian Allah. At-takbur al-mutakabbir, itu pakaian Allah. Allah saja yang boleh sombong, angkuh. Jadi iblis tersilap, dia ambil pakaian Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya dia kekal di dalam neraka selama-lamanya.
Wal'iyadzubillah. Maka dialah makhluk yang paling cemburu kepada Bani Adam. Kalau sekiranya kita tuan-tuan baru kawin istri, cemburu iblis lagi kuat. Tak nak dia hentam sana sini supaya orang lalai. Dia tengok kelemahan orang tu. Tak boleh sini, sudah sana, tak boleh sini. Terlalu cemburu, terlalu jealous tuan-tuan. Sebab dia sudah merasa tentang kehebatan, kesenangan di dalam surga. Cuma dia tak dapat kawal jantung hati dia. Dia pakai sifat Allah, Al-Mutakabbir. Itu saja. Jadi dia sangat cemburu. Sebab anak Adam ni, kalau sekiranya dia taqiyun, orang yang bertakwa, dia akan masuk di dalam surga. Yang memang dia sudah tahu macam mana kehebatan surga itu. Itu dia tak nak. Dia asak kita tuan-tuan. Dia asak kita supaya melambat-lambatkan sembahyang. Kemudian sembahyang tadi culas. Kemudian banyak buang masa di kedai kopi. Borak sekedai kopi boleh 1 jam tuan-tuan. Tapi bila mengaji Quran, dia mengantuk. Bismillahirrahmanirrahim. Saya dulu buat pengajian di Jalan Ceras. Baru muqaddimah dia sudah tidur. Senangnya orang ni saya ingat. Alhamdulillah Rabbil Alamin wassalatu dia mula dah. Yang saya mulakan tuan-tuan dia sudah berdengkur. Begitu senangnya dia tidur. Jadi tuan-tuan, kalau sekiranya besok ada yang tak boleh tidur, tak payah pergi bomo, suruh datang. Suruh baca Quran, dia tidur. Tak payah nak cari bomo, ada sebulan tak boleh tidur. Kita datang ke rumah bagi tahu. Tak payah tuan-tuan bagi tahu, buka Quran ini, baca dia. Setengah jam tidur lah tu. Tak payah cari-cari bomo, tak payah. Aku tak boleh tidur. Okey, Tuan Imam tak boleh tidur. Okey, datang rumah. Kalau tak surah pun boleh. Buka Quran tadi. Kejap lentok lah tu. Begitu tuan-tuan. Apabila kita menuju kepada jalan yang baik, maka sesungguhnya setan mengintai macam mana orang ini supaya tidak terus. Mamputia lau babun minal khairi fal yantaqis innahu la yadri mata yuflaqatu. Kalau jantung hati kita terbuka mencari kebenaran, jangan tunggu-tunggu esok lusa. Bila kita tunggu-tunggu habis ranap tuan-tuan. Akan habis. Jangan tunggu terus. Kalau ada cita-cita mengaji, oke terus. Kalau ada apa, terus. Jangan tunggu-tunggu. Sebab kita tak tahu bila dia tertutup balik. Oke tuan-tuan, jadi kita sedar tak sedar berlawanan kepada musuh yang sangat berpengalaman. Apa dia? Iblis laknatullah yang sudah banyak gelaran-gelaran kemuliaan. Iblis ini tuan-tuan, apabila Nabi Isra Mi'raj di langit yang pertama dia pandang ke dunia ini macam asap penuh. Maka Nabi bertanya, Mahaza ya Jibril, apa yang berlaku di bumi? Itulah iblis laknatullah sedang menggoda umat. Penuh. Inilah iblis yang sedang menggoda umat. Itu bayi-bayi yang baru lahir. Apabila dia menangis, dia punya tulisan sudah dirampas iblis. Paham tuan-tuan? Cuma dalam kedokteran kata dia, ketuk-ketuk supaya menangis disebut barawatul islah dalam ilmu balaghah, supaya jantung dia berkembang. Itu kesehatan. Tetapi di dalam agama, budak tadi sudah duka cita. Sebab dia sudah ada pengakuan di dalam rahim, alastu bi rabbikum qalu bala sayyidina. Janji dah. Adakah saya Tuhan? Iya, saya mengaku menjadi saksi. Sampai lahir, dia nampak suasana yang luar biasa. Pada ketika itu hijab terbuka lagi tuan-tuan. Dan apabila dirampas tulisan si bayi tadi, menangis dia. Dia akan masuk dalam perangkap iblis laknatullah. Duka cita dia. Itu sebabnya tuan-tuan kita nak cari dalam hidup ini dua. Apabila kita lahir kita menangis duka cita. Kalau boleh waktu kita nak mati besok, biar orang lain menangis kita tersenyum. Dua.
Jangan cari tuan-tuan. Kelahiran kita, orang bergembira, somelnya baik, cantik baik, apa nih ya? Sedangkan kita sudah duka cita. Kemudian kalau boleh besok, waktu kematian kita, biar orang lain menangis sedangkan kita gembira. Itu yang disebut husnul khatimah. Itulah cari tuan-tuan. Ini yang mengaji sarahan dia. Yang kita nak berjuang satu jalan ini. Husnul khatimah. Tapi karena ada usaha. Kena berikhtiar dan berusaha. Jadi bayi yang lahir, duka cita menangis. Tuan-tuan menangis waktu kecil. Kena tanya mak kita, tak tahu. Kalau menangis, makna tulisan kita sudah dirampas iblis. Dia duka cita, takut, dia akan masuk dalam perangkap sangkar iblis. Dia akan masuk. Jadi tuan-tuan yang seperti yang kita sebutkan tadi, bermakna kita sedang berlawanan, berhadapan dengan makhluk yang sangat cemburu, dan makhluk yang sangat berpengalaman. Dan yang sudah derhaka kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Apa dia? Azazil. Nah, di langit yang ketujuh, di Lauhul Mahfuz, iblis. Apa dia iblis? Ba'idun min rahmatillah. Sudah putus asa daripada rahmat Allah. Tak ada lagi dah. Waktu di zaman Nabi Musa dia nak bertaubat. Zaman Nabi Musa dia nak bertaubat. Sebab kata dia sudah ada penyesalan. Jadi kata Nabi Musa, okey. Nak bertaubat satu perkara yang elok. Pas taubat, okey. Tetapi dia bawa iblis tadi, ini. Kubur yang panjang ni. Kau sujud. Bukan sujud sembah, sujud tahiyat macam dia. Yang sujud Nabi Adam bukan sujud macam tu. Sujud tahiyat, penghormatan. Sedangkan waktu hidup saya tidak nak sujud kepada Adam. Apalagi sudah jadi mayat. Tak mungkin. Itulah yang disebut iblis. Ba'idun min rahmatillah. Putus daripada rahmat Allah. Tak ada lagi dah. Ego tetap ego. Patutnya kalau dapat ruang dia bertaubat, dapat diterima, tapi dia tetap angkuh. Dalam waktu hidup dia tak nak, apalagi sudah mayat, tak mungkin kata iblis. Maka terus tutup. Ba'idun min rahmatillah. Tak ada lagi harapan. Dia cuma nak menunggu kiamat supaya dimasukkan ke dalam neraka Allah Subhanahu wa ta'ala. Okey tuan, tadi kita sudah sampai ke mana tadi? Imannya. Maksud beriman dengan tafsili. Maksud beriman dengan tafsili itu yaitu beriman akan tiap-tiap seorang daripada mereka itu berasing-asingan. Dan beriman bahawa tiap-tiap mereka itu ialah malaikat. Jadi bermakna tafsil ni maksudnya detail. Maksudnya beriman, uraian yang panjang. Kalau ijmal maksudnya uraian yang pendek. Di dalam bab fiqh boleh kita taklid, tetapi di dalam tauhid tidak boleh tuan-tuan. Kena hati-hati. Di dalam bab fiqh boleh kita taklid, tetapi di dalam tauhid tidak boleh. Cuma ada ulama yang lebih ringan kata dia boleh taklid tetapi kena zajam mutlak. Apa dia maksud zajam? Putus. Kalau sekiranya saya berguru kepada sekolah nama dia si B, apabila keluar daripada akidah dia, saya tetap berpegang. Itu yang maksud zajam. Saya tak nak keluar. Berpegang terus. Sebab dia tidak ada dalil. Taklid. Apa yang dimaksud dalil? Al-akhzu. Bil ilmi. Biqawlil ulama'il mujtahidin. Okey, bighairi ma'rifati dalilihi. Yang dimaksudkan orang yang taklid dia ambil ilmu-ilmu orang yang mujtahid sedangkan dia tidak mengetahui dalil-dalilnya. Kitalah tuan-tuan. Siapa Syafi'i? Okey, Syafi'i bertaklid. Boleh dibolehkan dalam bab fiqh. Dalam bab fiqh boleh. Diambil pendapat para ulama mujtahid
Kemudian dia tidak mengetahui dalil-dalil. Bila ditanya ini siapa? Saya bermazhab Syafi'i. Tapi dalil-dalilnya dia tak tahu. Tetapi di dalam tauhid, di sini ada satu perbahasan yang panjang tuan-tuan. Ada yang mengatakan sesungguhnya taklid tidak dibolehkan di dalam bab akidah tauhid. Dan kalau belajar ilmu tuan-tuan sekurang-kurangnya dalil ijma'. Apa dia? Alam ada, wujud Allah buktinya alam. Mustahil ada alam kalau tidak ada yang menciptakan. Bermakna Allah wujud. Sudah cukup. Sudah cukuplah tu. Itu yang disebut ijmali. Tetapi macam mana tuan? Alamnya, tak tahulah. Ada wujud-wujud lah. Itu tak ada dalil. Wujud-wujud lah. Sekurang-kurangnya, Allah wujud, apa buktinya? Ada alam. Mustahil ada alam kalau tidak ada yang menciptakan. Bermakna Allah wujud. Sudah cukup. Kalau dalil ini Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma. Dapat, dah cukup dah tu. Itu yang disebut dalil ijmali. Sekurang-kurangnya. Jadi tuan-tuan di akhir zaman ni tentang akidah ni, kalau boleh kena belajar dengan jelas, terang, nyata. Sebab di akhir zaman ni banyak yang mengelirukan tentang bab akidah. Jadi kita takut akidah yang sudah lari daripada ahli sunnah wal jamaah. Itu yang kita takut. Jadi tuan-tuan duduk mengaji tauhid dengan elok, pahamkan satu-satu. Tak payah banyak. Pahamkan satu-satu sehingga pahaman kita ni kuat sama ada ijmal atau tafsili. Kalau dalam ijmal dapat, okey. Kalau dalam tafsir lagi bagus. Kalau dapatlah. Okey, yang kita bincang tafsili tadi dalam tafsir bermakna kalau kita nak mengetahui malaikat, bermakna dia kena kita tahu satu-satu. Malaikat ialah hamba Allah yang dijadikan daripada nur, cahaya. Malaikat dijadikan daripada cahaya. Lagi dimuliakan dan terpelihara daripada maksiat. Sesungguhnya malaikat ini tidak pernah jatuh kepada maksiat. Dia tidak bernafsu. Bila disebut sujud, dia sujud sampai hari kiamat. Bila disebut sujud, dia sujud. Bila disebut bertasbih, bertasbih dia. Ada malaikat yang sujud sepanjang masa. Sujud. Kemudian waktu Nabi datang Isra Mi'raj, dia bangun. Itu sebab kita disuruh sembahyang 2 kali sujud. Itulah musabab dia tuan-tuan. Dia bangun sebab menghormati kedatangan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia bangun, maka disuruh kita 2 kali sujud di dalam salat. Sesudah itu dia sujud balik sampai hari kiamat. Dan malaikat itu bukan laki-laki dan bukan perempuan. Cuma kafir Quraisy mengatakan bahawa malaikat itu anak perempuan Allah. Orang musyrikin Makkah. Kemudian orang-orang Kristen Nasrani mengatakan bahawa Isa Al-Masih anak Tuhan. Kemudian Uzair mengatakan, Yahudi mengatakan sesungguhnya Uzair itu adalah anak Tuhan. Ada yang mulia Uzair, ada satu pendapat di Nabi. Jadi bermakna subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Itu sebab kita berdoa kalau boleh tutup subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Maha suci Allah yang maha tinggi apa yang mereka sifatkan kepada Allah. Maha suci Allah. Tertolak semua. Jadi bermakna orang kafir Quraisy pun buat kesalahan yang besar, mengatakan Tuhan ada anak, yaitu malaikat. Kemudian orang Nasrani pun mengatakan Nabi Isa adalah anak Allah. Dan orang Yahudi, Uzair mengatakan, bermakna kumpulan ini semua telah melakukan dosa yang besar. Oke tuan-tuan. Jadi bermakna apabila kita mempelajari yang berkaitan dengan rukun iman, kalau boleh pastikan jelas, terang, walaupun tidak banyak paham tentang kedudukan Allah Subhanahu Wa Taala, laisa kamitslihi syai'un. Tidak ada contoh, la syabiha lahu, tidak ada bandingan, la nazira lahu, tak boleh dibanding-bandingkan. Allah Maha Suci daripada sifat kekurangan.
daripada sifat kekurangan, sesungguhnya Allah maha sempurna. Nah, jadi kita tak boleh bandingkan macam-macam. Ya. Jadi ada orang cerita besok, di hari akhirat, di dalam hadis kita akan berjumpa dengan Allah di dalam surga. Nikmat yang paling besar. Nikmat surga pun tak dapat dihitung lagi hebatnya. Tetapi apabila bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala, maka itulah nikmat yang kemuncak. Ila rabbiha nazirah, kepada Tuhannya dia memandang. Jadi Allah yang mengatakan memandang macam ini keberadaban kata dia. Jangan bandingkan yaliku bijalali, yang layak dengan kebesaran dia. Dia saja yang tahu. Jangan kita rusakkan otak kita, tuan-tuan. Yaliku bijalali, yang layak dengan kebesaran dia. Ini dokter-dokter kita yang sudah belajar mesti membahaskan benda-benda ini. Astagfirullah. Sudahlah lalu. Yaliku bijalali, yang layak dengan dia yang tahu. Apa kita nak pikir? Nak bincang. Tafakkur fi khalqillah wala tatafakkur fillah. Pikirkan makhluk Allah, jangan cari dia. Fa innakum la taqdiru qadaru, kamu tak mampu cari dia. Yang rusak pikiran. Cukup serahkan dengan dia. Kalau sekiranya jumpa, ya dia kebijalani, dia yang tahu macam mana kebesarannya besok, yang layak dengan kebesaran dia. Jadi dia bahaskan kalau jumpa besok macam mana dia dan Tuhan itu berpandang-pandangan macam ini. Yang sudah tak perlu tuan-tuan dalam ketuhanan, oke. Tidak perlu diuraikan, cuma kita perlu mengimaninya dengan jalan-jalan yang jelas. Oke, mereka itu bukan laki-laki dan bukan perempuan, tidak bersuami ataupun beristri, tidak beribu dan berbapak, tidak beranak, dan mereka tidak tidur dan tidak makan dan tidak minum. Mereka itu dapat menyerupai dengan rupa-rupa yang mereka kehendaki dengan izin Allah. Tak makan, tak minum, tak dalam suap semua. Makna dia tertolak semua. Itu bila disuruh dia buat sampai hari kiamat. Bila apa dia buat sampai hari kiamat. Sebab dia tidak berkehendak. Dan dia boleh menyerupai bentuk yang mana mereka kehendaki. Pada waktu zaman Nabi Musa berjalan dengan Yusha. Nabi Musa kan kawan dengan Yusha berjalan. Tiba-tiba datang burung pipit, burung yang kecil. Dikejar burung helang. Jadi burung pipit tadi minta tolong kepada Nabi Musa. Sesungguhnya saya dalam darurat. Kalau tak saya mati. Di kap belakang tu burung helang. Kemudian masuk dalam celah baju Nabi Musa. Burung tadi. Kemudian datang burung helang tadi. Kenapa dimasukkan? Itu makanan saya. Tak boleh sebab dia sudah minta tolong dengan saya jaga dia, kata Nabi Musa. Saya ganti dengan kamu. Apa dia? Dia sembelih seekor kambing. Sebab dia nak makan dagingnya kan. Kata dia, aku tak nak. Ini buruan saya. Tak nak. Kalau tak, makanlah paha saya yang sebelah kanan. Patoklah berapa banyak kau nak. Aku tak nak. Yang ini. Ini buruan saya. Cuma yang saya nak. Kalau sekiranya mata yang hitam. Yang ada mata Nabi Musa yang hitam, kata dia, boleh diganti dengan itu. Nabi Musa sudah baring. Burung tadi sudah nak patok, maka berkata Yusha, jangan layan binatang ini. Kemudian burung pipit tadi terbang. Bila terbang, datang balik berdua, rupa-rupanya malaikat Jibril dan malaikat Mikail. Nampak. Berbentuk burung. Melihat kedudukan Nabi, sabar ke tidak? Oke tuan-tuan, sabar ke tidak? Sebab itu kemuncak. Boleh tahan kan tidak? Sebab dia Nabi Allah kan. Para ulama mujtahid pun macam itu. Nabi Imam Abu Hanifah, dia seorang yang hebat pengusaha. Kemudian sebelah rumah dia itu kerja kontrak macam kita bangunan lah. Kerja buruh, tapi bila datang malam menyanyi. Terganggulah Abu Hanifah di sini kan. Kenapa aku tinggalkan 5 jatuh ni kata dia. Kenapa aku ditinggalkan? Menyanyi. Jadi bila dia datang Nabi Abu Hanifah dah ganggu dia menyanyi sebelah, menyanyi karaoke, menyanyi. Jadi pada malam yang lain dia dengar tak menyanyi. Abu Hanifah sudah sampai rumah, orang tu tak menyanyi. Biasa dia datang mesti menyanyi. Datang dia menyanyi. Oke tuan-tuan, siapa-siapa yang sampai rumah menyanyi itu sama dengan orang tu dah.
Hah? Kemudian dia bertanya, Aina akhi, di mana saudara saya itu? Kata orang itu sudah ditangkap polis. Kalau kita tuan-tuan sudah tangkap, alhamdulillah. Kita syukurkan. Nabi, Abu Hanifah, dia ambil kuda dia, pukul kuda dia lari ke balai polis. Dia tanya, yang sebelah rumah saya ini dia. Ada kesalahan, boleh saya tebus, boleh saya jamin. Nampak tuan-tuan. Inilah yang paling kita takut dalam kehidupan kita, hak berjiran. Paling takut. Walau bagaimanapun dia terganggu, tetapi aku tidak meninggalkan kamu. Akulah yang sebelah kamu. Maka dia cari ke balai polis, dijamin supaya pemuda tadi keluar. Jadi apa yang kita ambil sini tentang kejiranan tadi. Sebab ini satu persoalan yang sangat besar. Amma yatasa'alun anil naba'il azim. Apabila ditanya Nabi, amma yatasa'alun, tanya perkara yang besar. Anil naba'il azim. Satu urusan yang luar biasa. Apa dia? Sebab ada yang bertanya, kalau tak silap saya Mu'az bin Jabal kepada Nabi, macam mana kedudukan umat Muhammad besok di padang mahsyar? Nabi menangis. Kata Nabi, ada beberapa golongan. Golongan yang pertama, laisa lahu yadan wala rijlan. Golongan yang pertama tidak ada kaki dan tidak ada tangan. Macam labu, macam timun, bergulung-gulung. Datang suara, maka inilah yang tidak ngam dengan jiran tuan-tuan. Golongan yang pertama yang ditolak masuk neraka jahanam adalah orang yang berjiran, tuan-tuan. Satu perkara yang luar biasa. Akhir zaman ini semua sibuk. Pagi-pagi ini sudah keluar, kita pun keluar. Jadi kejiranan tadi, persaudaraan itu, tenggang. Ini alamat kiamat. Sehingga jiran saya demam, saya tak tahu, sakit tak tahu. Padahal jiran tadi lebih dekat daripada keluarga. Cuma dia tidak boleh mewarisi harta. Begitu dekatnya dia. Jiran tadi lebih dekat daripada keluarga. Cuma dia tidak boleh mewarisi harta pusaka. Oke tuan-tuan ya. Jadi bermakna di akhir zaman, maksudnya umat Muhammad ni, persaudaraan ni terlalu sibuk dengan urusan dunia, pancaran dunia, leisure, terlalu sibuk sehingga kadang-kadang berjiran makin renggang. Sebab ini adalah satu soalan yang pertama di akhirat besok. Bagaimana kedudukan umat Muhammad di akhirat besok? Tidak ada tangan, tidak ada kaki, bergulang-guling masuk ke dalam neraka. Inilah yang tidak ngam dengan jiran. Takut tuan-tuan. Saya takut benda ini. Kadang-kadang kita buat takut dia tak rasa tak sesuai ya. Sangat-sangat menakutkan. Cuma kita berdoa adalah ya Allah. Mudah-mudahan jangan sampai besok urusan yang bersangkut dengan jiran di akhirat. Sangat berat. Tentang jiran ya. Al-Mubarak, saya sikit lagi tuan, sudah masuk waktu. Namanya Al-Mubarak, seorang ulama yang sangat mulia, yang sangat banyak menghafal hadis. Al-Mubarak, dia nampak perempuan makan ayam dalam tong sampah. Haram, kata dia. Haram. Perempuan tak peduli. Dia ambil ayam tu, dia bawa. Jadi dia nampak perempuan waras, kata waras. Dia kejar dengan kuda dia ke belakang, sampai ke rumah perempuan. Rupa-rupanya, di rumah perempuan tadi sudah kebuluran tidak makan. Apa yang haram lagi? Darurat tuwil mahdurat dalam usul fiqh. Mudarat ada lagi dah. Dia ambil, dia perlu dia bagi. Sebab di rumah sudah kebuluran. Sedangkan dia sudah didaftar pergi haji. Bagi kita cuma nak menunggu giliran penerbangan. Kemudian dia batalkan kepada tabung haji, macam kita tabung haji, dibatalkan, kata dia, tahun ini aku tidak pergi haji. Apa tadi tidak sudah nak berangkat? Kata dia tidak, sebab ada jiran saya yang perlu saya uruskan. Maka dia dibatalkan haji, maka dia uruskan perempuan tadi, dia uruskan makan dan minumnya. Apabila di Mina, orang nampak Al-Mubarak melontar di Mina. Yalah, kalau kita jiran tak kenal. Jiran melontar di Mina. Maka orang itu mengatakan, macam mana kamu sudah balik? Aku tak pergi haji. Mana boleh tak pergi haji? Saya nampak kamu melontar di Mina. Sama-sama melontar sebelah saya.
Saya tidak pergi haji, kata dia. Rupa-rupanya Al-Mubarak hajinya telah digantikan malaikat. Pada 1 tahun itu, haji yang mabrur cuma dia seorang. Yang tidak pergi haji, tetapi dapat haji mabrur. Kira paham tuan-tuan ya? Kadang-kadang kita pergi Mekah, jiran kita pun tak tahu. Mana dia gelap, rupa-rupanya di Mekah. Macam mana nak dapat mabrur tuan-tuan? Dia tak pergi tetapi dapat mabrur. 1 tahun tu dapat haji mabrur cuma Al-Mubarak. Sebab haji dia telah digantikan oleh malaikat. Adalah beriman dengan malaikat, itu terbagi kepada 2 bahagi. Pertama, beriman dengan malaikat-malaikat itu dengan tafsili. Kedua, beriman dengan malaikat-malaikat itu dengan ijmal. Tafsili, hujah-hujah yang detail, kemudian ijmali dengan ringkas. Malaikat yang wajib beriman dengan mereka dengan jalan tafsir ialah 10 malaikat. Pertama, Jibril, pekerjaan membawa wahyu. Kedua, Mikail, pekerjaan membawa rezeki. Yang ketiga, Israfil, pekerjaan meniup sangkakala. Yang keempat, Israel, pekerjaan mengambil nyawa. Yang kelima, Munkar, pekerjaan menjual mayat dalam kubur. Nakir, Munkar, Nakir, pekerjaan menjual mayat dalam kubur. Yang ketujuh, Ridwan, pekerjaan menunggu dalam sorga. Yang kedelapan, Malik, pekerjaan menunggu neraka. Kesembilan, Raqib, pekerjaan menulis amal kebajikan. Yang kesepuluh, Atid, pekerjaan menulis amal kejahatan. Jadi bermakna yang Raqib ini pekerjaan menulis amal kebajikan. Kalau tuan-tuan ada berniat nak bangun malam, kadang sudah ditulis. Kalau nak bangun malam, nak bertahajud, sudah tulis. Sipalan bin Sipalan telah niat bangun malam, sudah dituliskan. Tetapi kalau buat kejahatan, kalau sebelum buat, belum tulis lagi. Bila saya baca di dalam tafsir Al-Ihsan, kata dia tunggu 7 jam. Sudah buat, tunggu 7 jam, bertaubat ke tidak. Tetapi kalau yang baik, niat saja sudah ditulis. Bukankah hebat kasih sayang Allah? Kita yang culas, tambah berat. Oke tuan-tuan, malam ni kalau nak bangun malam, baca Quran, oke sudah tulis. Sipalan ada niat. Tapi besok pun dia niat, dapat niat. Tapi besok bila tengok di akhirat besok, ini sipalan ni cuma niat saja yang ada. Ala niat saja. Nakal betul, niat. Jadi kalau boleh, sudah niat, coba berazam nak melakukannya. Jangan tak bangun malam dalam 1 minggu, tidak bangun malam, itu sudah kena malapetaka yang besar. Siapa-siapa yang tertinggal witirnya, siapa-siapa yang tinggal witir 1 malam, bermaknanya sudah dapat bencana yang besar. Kata Sayyidina Allahu Akbar setelah itu. Kenapa coba? Takut Sayyidina Umar mati, dia tak dapat buat witir. Begitu dia. Jadi tuan-tuan, kalau boleh puan-puan, jangan tinggalkan sholat witir. Kalau tak boleh 3 rakaat, buat 1 rakaat. Tapi itulah yang paling malas. Kalau tak mampu, buat 1 rakaat. Kalau saya leloknya 3 rakaat. Kalau boleh sampai 11 rakaat. Tak payah banyak-banyak. 3 rakaat sudah cukup. Sama ada sekali salam ataupun 2 kali salam. Cuma kalau witir yang kedua, aku sembahyang sunat itu 2 rakaat. 2 rakaat 3, ganjil ke tuan-tuan? Ganjil tak? 2 rakaat, boleh ganjil? Ganjil tak? Habis itu tuan-puan sana, kalau sembahyang witir macam? Aku sembahyang itu 2 rakaat. Witir maksudnya ganjil. Habis itu 2 rakaat ganjil tak? Habis itu kemana perginya tu? Mana pergi dia tu? Pakar matematik panggil dia, 2 ganjil ya. Tapi witir tadi ganjil, di mana ganjilnya? Itu sebabnya apabila kita sembahyang 2 rakaat yang pertama, pendahuluan witir. Jangan tersebut aku sembahyang witir 2 rakaat. Itu maksudnya kalau aku sembahyang sunat witir pendahuluan. Itu yang saya elok. Aku sembahyang witir 2 rakaat pendahuluan. Bila pendahuluan ada lagi pengakhir 1 rakaat lagi. Kalau buat terus 3 sekali salam. Terus oke jalan.
Kalau sekiranya buat 2, ada pendahuluan witir, aku sembahyang witir pendahuluan 2 rakaat. Kemudian tutup dengan 1 rakaat lagi. Jadi 3 rakaat. Macam tuan tadi pun boleh aku sembahyang. Kemudian sembahyang witir ni boleh dilakukan apabila kita sudah witir, boleh bertahajud malam. Ada 3 pendapat. La istirhani fil laili maksudnya tidak berlaku witir 2 kali 1 malam. 1 pendapat. Apabila saya witir, sekarang saya buat bermakna tidak boleh saya bertahajud, 1 pendapat. Pendapat yang kedua, saya witir 2 tadi tapi ada niat saya belum tutup lagi. Tetapi kan enggak ganti genap kan? Bermakna lagi. Sekarang saya bangun, saya bertahajud, kemudian saya tutup balik. Itu yang disebut orang cakap buka tutup. Okey, kemudian yang terakhir kata Imam Syafi'i, katanya buat sajalah. Kalau sudah berwitir, buat tahajud, tidak ada halangan. Saya kadang-kadang ambil pendapat yang ketiga. Saya sudah witir, kemudian nak bangun malam, buatlah tahajud. Kata dia tidak ada halangan. Ada 3 pendapat tuan-tuan. Jadi biasa bulan puasa, kalau sudah witir, boleh buat tahajud malam. Tidak ada halangan. Okey tuan-tuan. Jadi bermakna kita beriman dengan malaikat, kalau boleh dengan jalan tafsili, maksudnya hujah-hujah yang jelas. Kalau sekurangnya pun tidak mampu, sekurang-kurangnya dengan ijmali. Ada ringkas tapi kita paham jelas. Okey tuan-tuan. Jadi kita pun sudah didatangkan salat Isya. Sama-sama kita berjalan mencari ridha Allah Subhanahu wa taala. Kematian pasti berlaku, tapi masa doang tidak diketahui. Dirahasiakan supaya insan tadi berhati-hati. Itu pun dia tidak ambil berat. Sudah tidak dibagi tahu. Itu pun dia tak ambil berat dan tidak ada takut, bermakna dia berpenyakit. Kematian pasti datang, tetapi tidak diketahui masa dia bila. Kemudian orang yang menanggung tadi, dia tidak rasa takut, bermakna dia sakit. Hati dia, kalbunya berpenyakit. Kalau tak, tidak mungkin. Kalau orang yang sehat kita bagi gula, pasti dia cakap manis. Tetapi kalau orang yang berpenyakit kita bagi gula, dia cakap pahit. Tak payah nak urip panjang-panjang, makna dia sakit. Apa pasal kau cakap gula ni pahit? Sakit dia. Kalau tak, dia akan sebut manis. Bila sepahit ni kata dia, bermakna dia berpenyakit. Kalau sekiranya kematian tadi sudah pasti, masanya tidak diketahui, kirim salamnya sudah ada, maksudnya lutut sudah sakit, mata sudah kabur, itu kirim salam yang jelas. Jelas itu kirim salam daripada kematian daripada kubur, tetapi dia tak takut, bermakna kalbunya berpenyakit, hati sakit. Kalau tak, dia tak macam itu. Apa dia? Kalbunya sudah ditimpa abu-abu dunia yang sangat dalam sehingga macam kaca tak bersinar lagi. Kalau kita suluh, melantun cahaya tadi. Kata Imam Ghazali, kaca yang sudah kotor, bila kita suluh, melantun cahaya, dia tak menembus. Oke tuan-tuan, jadi kita terus berusaha berikhtiar mencari rahmat Allah Subhanahu wa taala. Kita senantiasa berdoa, jangan putus asa sebab rahmat Allah Subhanahu wa taala terlalu luas dan Allah terlalu sayang kepada hamba-Nya. Cuma kita jangan culas. Sedaya upaya lakukan apa yang mampu. Mampu berpuasa, buat puasa. Mampu bertahajud, buat bertahajud. Mampu salat tasbih, buat salat tasbih. Malam kata siang. Oke tuan-tuan. Pagi-pagi coba duduk di surau kalau sekiranya tidak ada halangan. Ini pagi-pagi tuan-tuan cari cepati. Pusing. Aduh. Cepati. Kok jodoh kita? Kenapa? Kemana saudara? Di sana. Dia kuah dia. Sedap kata dia. Sedaplah kuah dia. Aku pun dah banyak nak makan roti canai. Tapi sana lagi sedap kata dia. Oke tuan-tuan, jadi kalau boleh cubalah makan roti sudah berapa lama, berapa banyak dah. Oke, duduk istighfar minta kepada Allah. Sebab satu orang yang mulia apabila sembahyang subuh dia tu duduk berdoa kepada Allah SWT. Kalau tidak ada halangan lah. Yang kita sudah tak kerja ada masa mungkin kan. Ada masa di kedai kopi 1 jam orang macam cerita menjala pikat burung macam cerita.
berjam-jam tuan-tuan ya. Bila sudah apa nih tuan-tuan nak duduk setengah jam pun tak mampu. Okey, wallah alam bisawab. Nasrun minallah qad kun qarib wa billahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey tuan.